aktiviti 1.2 ataupun eksperimen 1.2. Kamu boleh lihat pada buku teks ya yang melibatkan eksperimen ni pada muka surat 21, muka surat 21. Okey, jadi apa tujuan kita nak jalankan eksperimen ni? Tujuan ni adalah mengkaji kesan bunyi terhadap pertumbuhan dalam tumbuhan. Jadi kita nak tengok bunyi tu dia mempengaruhi atau tidak pertumbuhan bagi tumbuhan. Jadi apa pernyataan masalah? Jadi pernyataan masalah ni uh, selalunya dia ada tanda soal lah dan kita kena jalankan eksperimen untuk dapatkan jawapan. Untuk kita jawab soalan tu kita kena buat eksperimen. Jadi apa pernyataan masalah dia? Adakah kesan bunyi mempengaruhi pertumbuhan dalam tumbuhan? Jadi kesan bunyi itu dia mempengaruhi atau tidak pertumbuhan dalam tumbuhan ataupun dia tidak ada pengaruh pun. Tumbuhan tu tetap akan membesar atau bertumbuh dengan kadar yang biasa. Ha, jadi sekarang ni kita rasa seolah-olah kalau berdasarkan pengalaman kita, bunyi itu mempengaruhi. Ha, jadi bunyi itu, muzik utama sekali, dia memberikan rasa seronok kalau manusia lah. Rasa seronok, rasa teruja. Jadi emosi dia tu jadi tak stabil. Okay? Ha, penuh dengan dengan apa? Ha, perasaan lah ya jadi hipotesis ni adalah educated guess. Kita punya ramalan uh, berdasarkan ilmu yang kita ada, berdasarkan pengalaman yang kita ada. Jadi hipotesis. Jadi hipotesis ni selalunya dia dibuat sebelum kita nak jalankan eksperimen. Dia bukan wujud selepas kita jalan eksperimen. Tak, dia dia dia, dia kena dibuat sebelum kita nak jalankan eksperimen. Masa kita nak tulis apa yang kita nak buat tu, hipotesis tu kena ada awal. Jadi hipotesis ni lebih kepada kita nak jawab pernyataan masalah ni. Okay? kita rasa macam mana? Macam mana apa apa dia punya jawapan bagi pernyataan masalah. Jadi tumbuhan yang didedahkan dengan bunyi akan tumbuh lebih cepat berbanding tumbuhan yang tidak didedahkan dengan bunyi. Dan kamu kena ingat alam sekitar pun kadang-kadang ada bunyi. Okay? bunyi semula jadi, music semula jadi apa dia muzik semula jadi tu kalau pokok-pokok kat luar tu kadang-kadang ada burung bersiulan okey ha, sambil kejar mengejar antara jantan dan betina ha, uh, okey ha, jadi burung-burung lah kemudian ada bunyi-bunyi cengkerik jadi dia muzik alam okey muzik yang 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 ada semula jadi uh, jadi jadi tumbuhan tu kemungkinan dia akan tumbuh lebih cepat kalau ada bunyi okey ada bunyi kalau didedahkan dengan bunyi kita ada radas ada bahan jadi boleh baca lah radas dan bahan tu apa dia ya okey kemudian kita ada pemboleh ubah jadi pemboleh ubah ni selalunya ada tiga. okey selalunya ada tiga. untuk level kamu ni tiga jenis ni lah pemboleh ubah yang pertama adalah dimanipulasikan yang kedua adalah bergerak balas yang ketiga adalah dimalarkan dimanipulasikan kita ubah-ubah dia Okey, ha, kalau dalam graf dimanipulasikan adalah paksi x lah. Kalau graf dimanipulasikan uh, adalah paksi x. Kalau bergerak gerak balas ketinggian tu adalah paksi y. Ini selalunya macam ni lah, ya. Ha, jadi cikgu ulang-ulang ni supaya kamu ingat lah. Dimalarkan adalah jenis tumbuhan. Jadi dimalarkan kita tak letak dalam graf. Sebab kita tak nak uh, dimalarkan tu, variable tu Ataupun pembeli ubah tu mempengaruhi result, mempengaruhi keputusan. Jadi, boleh ya pembeli ubah. Kemudian, kita nak pergi kepada prosedur atau kaedah. Nak menjalankan eksperimen tu. Yang pertama sekali, kita sediakan dua bekas kedap bunyi. Supaya nanti kita tidak ada bunyi-bunyi uh, yang luar ganggu eksperimen kita. Kita takut juga kalau kita tak buat kedap bunyi, sepatutnya, Uh, bahagian atau tempat atau tumbuhan yang kita letakkan kawasan yang tidak ada bunyi itu tiba-tiba ada bunyi daripada luar. Jadi tak valid dah. Okey, jadi dah tak sesuai lah eksperimen kita ni sebab ada gangguan. Kemudian apa yang kita buat dekat dua kedap apa ni bekas kedap bunyi ni kita labelkan dia bekas A dan bekas B. Jadi bekas A ni untuk tiada bunyi, bekas B ni untuk bunyi. Ni bekas kedap bunyi ya, maksudnya tak boleh dengar lagi dah orang luar bila bercakap yang dalam tak dengar. Orang dalam bila bercakap orang luar tak dengar. Kemudian muzik untuk 12 jam sehari bagi bekas B. Jadi bekas A ni tiada bunyilah. Okey, kemudian pada waktu yang sama juga kita tanam 5 biji benih pada petak semayan A dan B. Okey, kita ada 5 biji benih jagung tu, kita tanamlah pada petak semayan jadi bila kita letak dekat petak semayan tu, kita kena siram dia lah. Ha, jadi kalau kita tak siram, kemungkinan dia tak bercambah. Dia tidak mengalami pertumbuhan. Kemudian kita letakkan petak semayan A dalam bekas B. Ha, jadi untuk petak semayan A tu, kita letak dalam bekas A lah. Ha, petak semayan A, bekas A. Senang lah kan? A, A. Petak semayan B dalam bekas B. Jadi maksudnya, Biji benih jagung tadi tu Ada yang akan membesar dalam bekas A Ada yang akan membesar dalam bekas B Ada yang membesar dengan kehadiran Dengan ketidakhadiran yang tiada bunyi ni Ada yang akan membesar dengan kehadiran bunyi Dan kita akan siram dia setiap hari lah Selepas 10 hari Kita akan ukur ketinggian bagi pokok tu Jadi kita tengok yang mana satu bertumbuh lebih cepat bertumbuh lebih cepat ataupun dia bertumbuh lebih tinggi berbanding dengan yang satu lagi sama ada apa ni tumbuhan dalam bekas B ke ataupun tumbuhan dalam bekas A e. jadi apa dia punya jawapan ya jadi kita kena ukur jadi ukur kita buatlah gambar rajah ataupun kita buat table macam ni contohnya macam tiada bunyi ni ketinggian dia adalah 7 cm Ha, perlu letak tak sentimeter ni sentimeter ni perlu letak ke tak payah dah ya sebab apa kat atas ni ada unit dah selalunya orang letak unit jangan tak letak unit ya unit ni penting jadi tak letak pun tak apa okey yang ada bunyi 10 cm jadi sekarang ni kehadiran bunyi akan mempengaruhi pertumbuhan okey kehadiran bunyi akan mempengaruhi tumbuhan itu adalah pembincangan yang pertama kehadiran bunyi akan mempengaruhi tumbuhan. Jadi untuk pembincangan yang kedua ni dengan adanya bunyi pertumbuhan bagi tumbuhan akan lebih cepat berbanding dengan tiada bunyi. Itu adalah untuk pembincangan yang kedua. Ya pembincangan yang kedua. Yang pertama kita bagi tahu bunyi akan mempengaruhi pertumbuhan atau ketinggian pokok. Akan mengalami pertumbuhan lah sebab tajuk dia pertumbuhan. Tujuan dia pertumbuhan. Yang kedua, dengan kehadiran bunyi akan menyebabkan pokok jagung itu akan bertumbuh lebih cepat. Ber, uh, lebih tinggi. Okay, berbanding dengan pokok yang tiada kehadiran bunyi. Itu perbincangan nombor satu dan nombor dua. Jadi kesimpulan ni macam mana? Kesimpulan ni selalunya kita kena refer kepada hipotesis. Jadi hipotesis dia bagi tahu tumbuhan yang didedahkan dengan bunyi tumbuh lebih cepat berbanding dengan tumbuhan yang tidak didedahkan dengan bunyi. Jadi hipotesis diterima. Okey hipotesis diterima. Jadi ini adalah untuk melibat uh, ini adalah peneranganlah bagi eksperimen 1.2. Ini tak susah mudah aja. Okey. Ha, jadi cikgu tak tahulah dah ada dalam buku teks ni kita lah ya. Sebab apa eksperimen-eksperimen ni kamu kena faham sebab ada kertas tiga okey ada yang melibatkan amali yang nak tak nak kamu kena jawab. Jadi kita tak tahulah uh, apa ke depan ke depan ni soalan bagaimana akan ditanya ya tajuk apa yang akan ditanya tidak tahu uh, orang yang buat soalan pun dia kemungkinan tak tahu juga sebab apa dia buat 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 kemudian akan ada pemilihan soalan mana yang akan uh, diambil. Okey? Uh, dan kadang-kadang uh, yang ke depan-ke depan tu mengalami perubahan pula. Uh, dia tak naklah topik itu sebab topik itu dah pernah masuk. Dia ambil bincang topik yang lain pula. Uh, jadi kemungkinan semua soalan-soalan ataupun eksperimen-eksperimen tu berkemungkinan untuk masuk kita tak tahu. Jadi ini sajalah untuk eksperimen 1.2.